Mengenai sistem pendaftaran pengundi automatik bagi mereka yang telah berumur 18 tahun, tender telah dikeluarkan dan akan dilaksanakan dalam masa terdekat. SPR menyasarkan sistem itu boleh digunakan menjelang pertengahan tahun depan. Menerusi kenal pasti secara manual, SPR menjangka lebih 2 juta rakyat layak menjadi pengundi baharu. Sebagai contohnya, kita telah buat secara manual. Ya, sistem belum ada, undang-undang pun belum dilaksanakan, tapi di pihak SPR, pihak sekretariat telah membuat secara manual. Kita telah selesaikan lebih daripada 2 juta orang pengundi yang kita akan jangka menjadi pengundi baru. Ya, kita telah buat secara manual, meletakkan lokaliti mereka. So apabila perkara ni dilaksanakan nanti, kita dah prepare semua ni. Tak payah kita nak mulakan waktu tu juga. Berkaitan pelaksanaan pengundian secara dalam talian atau e-voting, ia masih dalam kajian pelaksanaan bersama beberapa pakar berkaitan.